Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan beberapa soalan saya kepada Ustaz Nuderus daripada dialog Fikrah Kuib 3.0 pada 19 Ogos yang lepas berjudul Merungkai Percanggahan Hadis Jariah. Ingat ya tajuk dialog sebagaimana poster di sebelah saya Merungkai percanggahan hadis jariah. Okey, sudah hafal? Sebab nanti saya akan tanya tau. Ha, okey, baik. Sebelum bermula, ada yang memberi feedback daripada video sebelum ini bahawa ulasan saya ini atau soalan-soalan yang saya kemukakan adalah tidak bermanfaat. Baik kepada Ustaz Noderos maupun sidang kalam. Jadi mereka kata tak perlu layan atau tak perlu buang masa untuk membuat video seperti ini. Saya jawab atau saya jelaskan bermanfaat atau tidak kepada Ustaz Noderos mahupun sidang kalam tiada siapa yang tahu kecuali Allah. Akan tetapi ketahuilah bahawa target saya, sasaran saya tidaklah terhad kepada Ustaz Noderos mahu sidang kalam sahaja, tetapi meluas kepada para penonton secara umum. Ini kerana antara para penonton ada yang tonton dialog itu dan rasa macam okey saja, kedua-dua pihak pun okey. Ada yang tak berapa nak faham, ada yang tak nampak apa yang saya nampak dan macam-macam lagi sebab yang menonton itu pelbagai lapisan. Jadi masing-masing akan ada penilaian atau tidak dapat menilai ya? maka saya berharap video saya ini dengan izin Allah dapat memberi manfaat kepada mereka misalnya merujuk kepada video saya sebelum ini berjudul 8 soalan kepada Ustaz Nur Deros ada yang memberi feedback Alhamdulillah bahawa apabila saya tunjuk dua imam besar mazhab asyairah As yang sekaligus imam besar dalam bidang hadis yang ini Imam An-Nawawi rahimahullah dan Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah menerima hadis jariah dengan lafaz Ainallah itu adalah jawapan yang paling jelas bagi mereka. Ini kerana mereka tidak berapa nak tangkap penjelasan dan perincian sanad yang dikemukakan ketika dialog berlangsung. Jadi, apa yang saya tunjuk selama lebih kurang 3 minit itu dapat menjawab persoalan yang dibincang selama 3 jam. Ha, ini bagi mereka lah sebagai contoh, Alhamdulillah. Oleh itu, bagi yang berkata video-video ini tidak bermanfaat, cuba buka dan luaskan minda anda yang sempit. Jika anda yang sempit, jangan assume, jangan sangka orang lain pun sempit. Okey sebaliknya cuba lihat diri anda sendiri. Okey cuba menilai diri anda sendiri tu. Sebab dok kata saya ni sempit kerana dok tuju kepada Ustaz Nur Duruh dan sidang kalam saja. Padahal saya punya sasaran luas. Anda yang sebenarnya sempit. Okey. Sama juga sebelum ini bila saya membuat video-video react kepada Mr Potato, ada saja yang berkata ini adalah sia-sia, tak perlu, tak guna apa semua. Padahal target saya bukan semata-mata Mr Potato tetapi kepada ramai lain yang telah tertipu, terperdaya dengan Mr. Potato. Kalau yang tak kenal siapa Mr. Potato, tak mengapa. He is not worth it for you to know. Okay, baik. Ayo kita mulakan dengan beberapa soalan lagi kepada Ustaz Noderos. Ingat ya, dalam soalan saya sudah ada jawapannya. Baik secara tersurat atau tersirat. Okey. Soalan pertama, ketika dialog tersebut, Ustaz Noderos beberapa kali menunjukkan kesalahan yang ada dalam tesis Master Ustaz Salman Ali. Ada kalanya berkaitan hadis jariah dan ada kalanya tiada kaitan dengan hadis jariah. Sebagai contoh jemput tengok tangkap layar ini daripada slide Ustaz Noderos sendiri, ia berkenaan istawa dan arash. Okey, tengok pula tangkap layar ini, ia berkenaan Allah dan fitrah manusia. Baik, daripada semua ini, daripada soalan-soalan ataupun pembuktian yang merujuk kepada tesis Ustaz uh, Salman Ali, baik dalam bentuk hendak menunjukkan kesalahan, nak kata pembetulan ke apa ke. Okey, daripada itu saya ada beberapa soalan kepada Ustaz. Soalan pertama, betul atau tidak? bahawa ustaz, yang ini ustaz Nur Deros yang telah meminta tesis tersebut daripada ustaz Salman Ali dan ustaz Salman Ali Ustaz Salman Ali dengan murah hati telah memberikan tesis tersebut meskipun dengan pengetahuan akan berlaku dialog atau debate dalam tajuk tersebut. Soalan kedua, betul atau tidak Ustaz sedikit sebanyak telah mengambil manfaat daripada tesis tersebut. Sehingga daripada tesis itu, ustaz dapat betulkan atau perincikan atau kemas kini pendapat awal ustaz berkenaan hadis jariah. Soalan ketiga, dialog fikrah kuib 3.0. Pada 19 Ogos 2023, apakah ia berdasarkan tesis Ustaz Salman? Maksud saya, apakah tesis itu yang menjadi fokus untuk dibicarakan betul atau salahnya soalan keempat dialog fikrah kuib 3.0 pada 19 Ogos 2023 apakah ia berkaitan istawa dan aras, sebagaimana tangkap layar pertama tadi atau berkaitan Allah dan fitrah manusia sebagaimana tangkap layar kedua tadi ingat tak tajuk dialog apa tajuk merungkai percanggahan hadis jariah saya faham jika sedang bercakap secara bebas, tiba-tiba terlari sikit daripada tajuk, kemudian masuk balik. Terkeluar sikit daripada tajuk, kemudian masuk balik. Ustaz Salman pun ada terkeluar tajuk tetapi masuk balik. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu, jika sejak awal slide yang dibuat sudah keluar tajuk, slide tu dibuat sebelum dialog, awal-awal lagi sudah keluar tajuk. Bagi saya serius ni. Okey. Soalan kelima. Apakah tesis Ustaz Salman itu sesuatu yang tersebar kepada umum sehingga ia patut dijadikan perbahasan secara umum. Berbanding pendapat Ustaz tentang hadis jariah yang sememangnya telah tersebar secara umum daripada video ataupun sesi live ustaz sendiri yang telah pun disiarkan di saluran YouTube Sidang Kalam soalan keenam berdasarkan soalan pertama sehingga soalan kelima apakah satu tindakan bermaruah ah uh, okey okey tak apa saya adjust balik ya berdasarkan soalan pertama sehingga kelima apakah satu etika yang baik lagi profesional untuk mengkritik tesis Ustaz Salman Ali dalam dialog tersebut bagi saya, jika ustaz dapati dalam tesis tersebut ada yang tak kena, ada yang tak betul, ada yang apa-apa pun lah, boleh-boleh saja mengkritiknya, boleh-boleh saja membetulkannya ataupun memberi input-input pembaikan. Namun, lakukanlah ia secara tertutup sebagaimana ustaz juga memperolehi tesis tersebut secara tertutup. Ini sebagaimana yang saya lazim katakan, dalam video-video react saya sebelum ini, jika saya berbicara secara tertutup dengan seorang ustaz, okay, dua orang aja. lalu ada yang tak kena, maka saya bincang perkara itu dengan ustaz itu sahaja secara tertutup. Namun jika seorang ustaz itu menyampaikan secara terbuka sesuatu yang tak kena, barulah saya buat video react secara terbuka terhadap kenyataan ustaz tersebut. Tindakan Ustaz Noderos mengkritik tesis tersebut secara terbuka dalam dialog padahal dialog bukanlah tentang tesis itu. Ditambah pula dengan beberapa kritikan di luar tajuk dialog. Bagi saya adalah tindakan yang tidak beretika dan tidak profesional. Dan di sini saya ingin memberikan pujian kepada Ustaz Salman Ali. Pertama, kerana sudi berkongsi tesis. Jika orang lain, jika mereka berada dalam situasi Ustaz Salman yang ini akan berhadapan dengan dialog atau debate dengan tajuk itu, kemudian orang yang nak dialog tu minta pula tesis. Pasti akan kata, eh tak adalah, file error. Ataupun saya simpan dalam komputer lama tapi komputer sudah korab. Ke apa-apa alasan lain, pasti akan sembunyikan supaya dia dapat menang. Kalau tak nak kira menang kalah pun, supaya uh, dalam dialog tersebut nampak penghujahan dia penghujahan di pihak dia adalah lebih solid, lebih kukuh kan? Takkan kita nak share kot kan? Ha tapi alhamdulillah aa, tahniah kepada Ustaz Salman yang berbesar hati sudi berkongsi thesisnya. Ustaz Salman ya. Kepada sesiapa yang tak suka, tak setuju, panggil dia Wahabi ke, tak macam-macam kritikan ke, satu benda yang anda tak boleh nafikan ialah sikap dia yang sangat terbuka untuk berkongsi ilmu. Ingat tak dialog Fikrah Kuibs 1.0 apabila Ustaz uh, Engku Ahmad Fazil minta bahan-bahan rujukan Ustaz Salman Ali time to dialog tentang tarikat Nashabandiyah tu kan? Al-Ahliyah tu kan? Dia bagi, no problem. Dia bagi. Okay? Kemudian dialog Fikrah Kuibs 2.0 apabila pihak Ustaz Engku Ahmad Fazil pula, pihak ARG lah yang hendak kata uh, Muhammad bin Abdul Wahab sesat. Ustaz sama relax je. Ya. Tak ada pula minta uh, bring your references. I pun nak tengok dulu juga. Sebab bila dialog 1.0, pihak ARG minta minta rujukan. Uh, Ustaz sama apa rujukan anda minta? <laughs> Pelik kan? Tapi Ustaz sama relax bagi. Sampai pihak yang menerima pula komplain. Banyak sangat. Tebal sangat kan? Tapi bila dialog Fikrah Kuib Ustaz sama tak minta pun. ah relax je. Okay, relax je. Dialog kuih, fikrah kuih 3.0. Ustaz Noderos minta. Dia pun tak apa, relax. Bagi saja kan. Jadi ini adalah satu sikap terpuji. Moga-moga Allah merahmati dan memberkati Ustaz Salman selalu. Kedua, pujian kepada Ustaz Salman ialah kerana tidak layan. Dia tak layan pun tindakan Ustaz Noderos yang mengkritik tesisnya ketika dialog tersebut Ustaz Salman tidak layan kerana beliau tahu tesis itu bukanlah fokus dalam dialog tersebut Baik seterusnya saya merujuk kepada kenyataan ustaz dalam potongan video ini Sebelum itu terima kasih saya ucapkan kepada suara sunnah untuk semua potongan video dan gambar yang saya gunakan untuk video saya ini baik Baik, ayuh kita dengar. Jadi nur ini kita kena faham dengan baik. Bukan Imam Ghazali letakkan akal atas wahyu ini banyak salah faham sahabat-sahabat kita daripada aliran salafiyah. Mengatakan asy'ariyah mendahulukan akal daripada daripada nakal. Saya nak awak fahamkan kata-kata ahli kalam ini. Fahamkan benar-benar kata-kata ahli kalam ini. Apa ahli kalam ini kata? Yang zonni, zonni, bercanggahan dengan dalil akal yang kata'i, yang pasti, kita kena dahulukan dalil akal yang kata'i. Sahabat-sahabat boleh terima tak? Jujur saya nak tengok survey. Kalau bercanggah dalil Quran dan sunnah yang zonni, yang kita tak sure makna dia apa? Bercanggah, yang kita tak pasti makna dia apa? Bercanggah dengan dalil akal yang pasti. Kita kena kedepankan dalil akal yang pasti. Sahabat-sahabat setuju tak? Susah nak setuju kan? Tahu tak siapa yang cakap ni? Ibn Taymiyah. Adakah kita nak kata bahawa Ibn Taymiyah meninggikan akal di atas nakal? Tidak. Bukan itu maksud Ibn Taymiyah. Apa pun kita kena balik kepada yang pasti. Sebab kadang kefahaman kita kepada Quran dan Sunnah tak pasti. Kita tak sure. So kita kembali kepada yang pasti. Ada dalil akal yang pasti. Setuju tak ada dalil akal yang pasti? Kesemua dalil akal zonni. Parah kalau macam tu. Ada, dalam Ada dalil akal yang kata'i. Ada dalil-dalil nafs yang zani. Bila bertembung, kita kena dahulukan dalil akal yang kata'i. Ini bukan sekat uh, Imam Fahuddin Ar-Razi kata. Imam Ibn Taimiyah pun kata macam tu. Syekhul Islam Ibn Taimiyah pun kata macam tu. Okey. Sekarang kita masuk soalan ke tujuh. Merujuk kepada kenyataan ustaz bahawa Imam Ibn Taimiyah rahimahullah berkata, uh, saya nukil semula ya, Apabila dalil Al-Quran dan Sunnah yang zonni bercanggah dengan dalil akal yang pasti atau kotni, kita kena dahulukan dalil akal yang pasti. Baik, soalan saya. Jika benar ini perkataan Imam Ibn Taymiyah, bagaimanakah Imam Ibn Taymiyah mempraktikkannya? How does he apply it ke atas ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah? sallallahu alaihi wasallam berkenaan sifat-sifat Allah. Kita I'm not interested kalau dia, dia apply, dia apply bahasa Melayu apa? mempraktikkannya dalam hal muamalah ke dalam hal lain tak. Kita punya fokus ialah sifat-sifat Allah. So how does he apply it when it comes to the attributes of Allah? Soalan ke-8. Ustaz kata ini bukan sahaja dikatakan oleh Ibn Taymiyah tetapi juga oleh Imam Fakhruddin Fakhruddin Ar-Razi Rahimahullah. Baik. Jika Imam Ibn Taymiyah dan Imam Fakhruddin Ar-Razi kedua-duanya berkata perkara yang sama, maka kenapakah dua tokoh ini menempuh jalan yang sangat berbeza terhadap ayat Al-Quran dan hadis Rasulullah berkaitan sifat-sifat Allah? Kenapa ya? Ini masih soalan ke-8. Imam Ibn Taymiyah mengisbatkan sifat-sifat Allah. Sementara Imam Fakhruddin Ar-Razi mentakwilkan sifat-sifat Allah. Kenapa dua cara yang berbeza jika mereka berdua berpegang kepada kata-kata atau kaedah yang sama? Saya bertanya soalan ke-7 dan ke-8 kerana topik kita ialah sifat-sifat Allah secara umum dan soalan Aina Allah secara khusus. Jadi, how do they apply it towards the attributes of Allah and why are there vast difference between Imam Ibn Taymiyah and Imam Fakhruddin Ar-Razi. <clears throat> Okey, seterusnya. Seterusnya saya merujuk kepada kenyataan ustaz dalam potongan ini pula. Dan isu dia adalah isu literal. Tadi Ustaz Salman ada respon. Saya tanya terima tak Allah Subhanahu Wa Ta'ala di atas rasional literal. Allah Subhanahu Wa Ta'ala turun ke langit dunia secara literal. Dan Allah SWT di depan orang yang salat secara literal. Saya bukan mempersendakan dan mempermainkan orang yang percaya Allah Subhanahu SWT di depannya. Wallahi tidak. Saya mempersoalkan kepercayaan orang yang kata saya percaya secara literal Ustaz. Saya tak pasti Ustaz Salman setuju ataupun tidak. Allah Alam, kita boleh bincang nanti. Tapi itu yang kami kritik. Bila you kata literal, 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 dia jadi masalah pada logik dan bahasa. Yes, you may say ini di luar kemampuan akal kita. Tak, dia ada masalah pada language. Not only akal, but language, linguistic problem. Kita kena hormat, kita kena ada adab pada bahasa. Orang-orang yang meletakkan makna pada bahasa ni, dia ada makna dia. Kita tak boleh kata, literal, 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 ke atas dan ke bawah. Allah juga berada di langit bumi, tapi Allah tetap di atas aras dia. Ini dah murah khabat, dari segi bahasa. Kita kena hormat bahasa yang ditetapkan oleh ulama-ulama yang menetapkan makna. Baik, ustaz bertanya di awal potongan video itu, terima tak Allah Subhanahuwataala di atas arash secara literal, Allah Subhanahuwataala turun ke langit dunia secara literal, dan Allah Subhanahuwataala di hadapan orang yang sedang solat secara literal. Maka saya bertanya balik tujuan, maaf, tajuk dialog kita apa ya, tajuk dialog kuib uh, dialog fikrah kuib 3.0 apa ya saya dah suruh hafal tadi kan ha okey pandai semua tajuk dialog ialah merungkai percanggahan hadis jariah menarik ya tajuk ini siap disyarahkan oleh ustaz di awal pembentangan beliau ayuh kita dengar bismillahirrahmanirrahim saya mulakan dengan takrif dan pendirian merungkai percanggahan iaitu membuka kesimpulan menghurai dengan metod pertama sekali jamak riwayah tapi tarjih makna kita jamak riwayah tapi kita tarjih makna baik maksud percanggahan yang saya pegang bila saya guna perkataan iktirab ikhtilaf bukan tanakut bukan ta'aru bukan bersifat la yartafi'an wala yajtami'an Bukan. Okay. Malam ni banyak teknikal apa uh, uh, istilah yang akan digunakan. Baik kita terus kepada strike seterusnya. Hadis Muawiyah binul Hakam adalah sahih Kami tidak dispute, kami tidak persoalkan perkara ini. Riwayat riwayat hadis jariah termasuk hadis Muawiyah binul Hakam, zahirnya ada itiraf pada lafaz. Namun itiraf itu terungkai dengan bahasa isyarat dan riwayat itu bil makna dan diharmonikan, dijamakkan dengan memilih lafaz yang membawa makna yang asah berbanding sahih. Makna eh, bukan riwayat. Makna yang lebih asah berbanding sahih. Ini adalah berdasarkan amalan salaf dan khalaf berkenaan dengan syarat utama Islamnya seseorang sepanjang sejarah. Lafaz soalan Ainallah tidak qat'iyus subut apatah lagi qat'iyud dilalah kerana ia diriwayatkan bermakna dan berstatus ahad bukan mutawatir baik hadis jariah merujuk kepada kesemua hadis-hadis di mana Nabi SAW menguji keimanan hamba-hamba wanita dengan beberapa soalan namun hadis Muawiyah mendapat perhatian istimewa kerana dianggap oleh sebahagian pihak sebagai membawa ujian yang paling ataupun lafaz yang paling sahih so the main focus adalah kepada hadis Muawiyah bin al-Hakam okay. baik Kemudian, antara syarat dialog ialah sekali lagi saya tunjukkan yang saya gariskan merah itu, pembentangan mestilah berdasarkan tajuk. Jadi, <coughs> soalan ke-9 saya, kenapa ustaz lari daripada tajuk? Kenapa ustaz keluar daripada tajuk? Tajuk yang ustaz sendiri telah syarahkan di awal pembentangan. Bagi saya, ia seolah-olah ataupun memberi isyarat, Ustaz kalah dalam tajuk asal lalu cuba divert atau alih ke tajuk lain supaya para penonton tak nampak sangat atau terlepas pandang kekalahan pada tajuk asal. Saya kata isyarat ya ataupun seolah-olah. Okey, jadi faktor saya tanya kan? Alright, tak apa. Seterusnya, Ustaz menjelaskan bahawa tiga kenyataan di atas itu yang ini apa saya lagi? Allah di, Allah di atas arash secara literal Allah turun ke langit bumi secara literal dan Allah di hadapan orang yang solat secara literal ia menjadi masalah pada logik dan bahasa. Ustaz tekankan sekali lagi bahawa ia adalah masalah pada language, not only akal but linguistic problem. Saya nukil sekali lagi ya, kita kena hormat kita kena ada adab pada bahasa. Ya, demikian yang Ustaz katakan sebagaimana potongan video yang saya mainkan tadi. Baik, soalan saya dan ini soalan ke-10. Ustaz ada masalah dengan Allah dan Rasulullah ke? Ustaz tidak hormat kepada Allah dan Rasulullah ke? Ustaz tiada adab kepada Allah dan Rasulullah ke? Ustaz begitu tenggelam dalam ilmu kalam jauh tenggelam dalam ilmu kalam apa panggil marina trench ke sehingga ustaz lupa bahawa yang menyebut Allah istawa alal arash ialah Allah sendiri yang ini sebanyak tujuh kali dalam Al-Quran bahawa yang menyebut Allah turun ke langit bumi pada baki sepertiga malam ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa yang menyebut Allah di hadapan orang yang sedang solat ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jika seseorang itu ada masalah dengan tiga kenyataan ini, masalah itu bukan pada kenyataan tetapi pada orang itu sendiri yang mempermasalahkannya. Ini kerana tiga kenyataan itu bukan datangnya daripada manusia tetapi datang daripada Allah dan Rasulullah. Baik saya tahu bahawa yang hendak dikatakan, yang hendak ditunjuk ialah ada pertentangan antara tiga kenyataan tersebut. Maka solusinya adalah seperti berikut. Pertama, jika pertentangan berlaku antara kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh manusia, maka manusia itu sendiri yang selesaikan pertentangan tersebut. Contoh, berlaku pertentangan antara tajuk dialog dan pembentangan dalam dialog. Maka yang membuat pertentangan itulah yang menyelesaikan masalah tersebut. Jika dia kata tiada pertentangan, maka dialah yang sebenarnya ada masalah pada bahasa, tiada hormat kepada bahasa dan apa lagi, tiada adab kepada bahasa. Nak kata akal dia ada masalah pun. Okey. Kedua, jika pertentangan berlaku antara kenyataan-kenyataan berkaitan sifat-sifat Allah yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dan atau disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka manusia adjust akalnya supaya dapat menerima semua sifat-sifat tersebut secara harmoni masuk harmonilah menerima semua sifat tersebut tanpa adanya dakwaan pertentangan di antaranya. Caranya mudah saja. Pertentangan hanya berlaku apabila manusia itu jauh dalam dirinya, deep di inside of himself or herself, menganggap sifat-sifat Allah adalah seperti makhluk. Maka tiga sifat tersebut dianggap saling bertentangan. Namun apabila manusia berjaya membersihkan dirinya, membersihkan akalnya seratus peratus, saya ulangi, membersihkan dirinya, akalnya seratus peratus daripada menganggap sifat-sifat Allah adalah seperti makhluk, maka akan hilanglah pertentangan. Ini kerana dia tahu bahawa semua itu adalah layak bagi Allah. Bagi makhluk memang bertentangan, lagi mustahil atau apa tak logik tapi bagi Allah boleh-boleh saja bahkan ia menunjukkan kehebatan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ringkasnya jika pertentangan itu berasal daripada manusia. Okey tak apa saya bagi contoh lain. Contoh saya buat video ni dan pada awalnya saya kata lain, pada akhirnya saya kata lain. Lalu apabila ada orang tegur dan betulkan, saya kata tak, tiada pertentangan pun maka saya ada masalah pada bahasa dan tiada hormat mahupun adab pada bahasa. Dalam kes seperti inilah, baru dikatakan saya, saya ulangi, ada masalah pada bahasa, tiada hormat mahupun adab pada bahasa ya, dalam kes ini. Sebab ia melibatkan manusia. Manusia bila tulis, bila cakap memang kadang kala berlaku pertentangan, berlaku contradiction. Bila kita tegur, kita betulkan, dia kata tak ada. Okey je tak ada. Ha, maknanya dia memang ada masalah pada bahasa. Namun, apabila Allah dan Rasulullah yang menerangkan sifat-sifat Allah sebagaimana yang ada dalam al-Quran dan hadis sahih, lalu pada zahirnya macam ada pertentangan, maka pertentangan itu kita hilangkan dengan menyucikan Allah daripada sebarang bentuk kesamaan dengan makhluk. Ini kerana pertentangan hanya berlaku apabila kita cuba memahami sifat-sifat Allah dengan kefahaman makhluk, ciri-ciri makhluk atau logik akal. Dengar tak apa ustaz kata tadi ya? Ia menjadi masalah pada logik dan bahasa. Saya rasa masalah itu terletak pada... Okey, tak apa. Seterusnya, dalam potongan video tadi, kita sama-sama dengar Ustaz memberi penekanan emphasis kepada perkataan literal. Bahkan dari sudut body language pun ada ya. Dalam sesi soal jawab pun, apabila Ustaz Noderos bertanya kepada Ustaz Salman Ali, Ustaz sekali lagi menggunakan istilah literal. Ayuh kita dengar ya. Kepada anak Ustaz atau keluarga Ustaz, Allah turun ke langit bumi secara literal. Ustaz rasa budak tu akan faham apa? Kenapa pertama banyak soalan tentang literal hmm. tapi definition literal itu kita berbeza sebenarnya. Jadi apabila kita suat, berbeza. Anak anda dah kasi tadi. Literal tak ada perbezaan pandangan antara uh, pakar bahasa Inggeris. Ia adalah yang berlawanan dengan figuratif. Tak. Sebab tu anda tak guna perkataan hakikat atau majas. Anda guna figuratif atau literal. Dalam bahasa Arab apa? Tak payah Ustaz. Tak perlu kita cakap dalam bahasa Arab. Kita cakap dalam bahasa Inggeris. Literal Ustaz faham tak dalam bahasa Inggeris apa? Saya tak faham. Tak faham ke tak nak faham? Ustaz boleh Google sekarang. Ustaz Google sekejap. Anda Ada okay. bagi waktu. Mana literal. Lepas saya, tu, Ustaz bacakan pada saya. Apa maksud literal? Saya membaca penulisan para ulama yang mereka tulis dalam bahasa Arab. Bagi okay. saya istilah kemudian saya bahaskan istilah tu lah. Okey. Maksud dia Ustaz senang kata Ustaz tak nak jawab lah. Sama ada literal atau tidak. Sebab Ustaz tak faham makna literal apa. Jadi bagi lah, tahu maksudnya apa? Supaya saya boleh jawab. Anda dah kata tadi, literal adalah lawan kepada figuratif. Dan figuratif itu dalam bahasa Arab adalah majazi. Jadi kalau itu maksudnya saya telah jawab, bukan majaz. Ianya okay. hakikat. Okey, kelas. Syukran. Terima kasih. Baik, saya yakin Ustaz bersetuju bahawa sebelum apa-apa perbincangan, dialog atau debat, perlu diletakkan dasar yang disepakati supaya setiap pihak dapat berbincang, berdialog atau berdebat di atas dasar tersebut. Inilah yang dilakukan oleh Ustaz sendiri ketika hendak memulakan pembentangan pertama. Ustaz telah memberikan takrif bagi tajuk dialog. Ini sebagaimana potongan video yang saya mainkan tadi. Ustaz jelaskan maksud percanggahan dan maksud hadis jariah yang merupakan tajuk dialog. Dalam memberikan takrifan tersebut, Ustaz sendiri menggunakan bahasa Arab untuk sesuatu istilah kemudian menjelaskan maksud istilah tersebut dalam bahasa Melayu. Bahkan ada juga istilah yang ustaz sebut dalam bahasa Arab tetapi tidak jelaskan dalam bahasa Melayu. Ha, tak apa. Jika di kalangan para penonton ada yang lupa atau tidak tahu apa yang saya masukkan sebagai istilah dalam bahasa Arab apa semua tu, ayuh kita tonton semula saya mainkan kali ini bahagian di mana ustaz menerangkan tentang istilah-istilah saja. Ayuh kita dengar dan perhatikan bagaimana ustaz sebut istilah dalam bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan dengan takrif dan pendirian. Merungkai percanggahan. Iaitu membuka kesimpulan menghurai dengan metod pertama sekali jamak riwayah tapi terjih makna. Kita jamak riwayah tapi kita terjih makna. Baik, maksud percanggahan yang saya pegang. Bila saya guna perkataan itirab, ikhtilaf. Bukan tanakut, bukan ta'aruk. Bukan bersifat la yarta'fi'an wa la yajtami'an. Bukan. Okay. Malam ni banyak teknikal apa, istilah eh, yang akan digunakan. Okey, semua yang ustaz lakukan itu adalah betul dan selari dengan disiplin ilmu Islam yakni menerangkan maksud istilah dalam bahasa Arab. Maka soalan saya dan ini ialah soalan ke-11. Okey. Kenapa ustaz menggunakan istilah literal yang dalam bahasa Inggeris untuk bertanya soalan kepada ustaz Salman? Malah apabila ditanya apakah istilah itu dalam bahasa Arab? Ustaz berkeras untuk mengekalkannya dalam bahasa Inggeris. Ustaz eh, mengelak untuk menyebut istilah itu dalam bahasa Arab. Padahal Ustaz adalah seorang yang sangat arif, sangat pakar dalam bahasa Arab. Boleh-boleh saja menyebutnya dalam bahasa Arab. Bukankah sepatutnya digunakan istilah bahasa Arab jika pada awalnya mungkin terlanjur menggunakan istilah bahasa Inggeris maka segera dibetulkan kepada istilah dalam bahasa Arab. Sikap ustaz yang mengekalkannya dalam bahasa Inggeris bahkan seperti merendah-rendahkan pula. Ustaz Salman yang bertanya apa yang anda masukkan dalam bahasa Arab padahal itu soalan yang valid, soalan yang legitimate sebab bila kita bincang dalam bahasa ataupun kita bincang ilmu-ilmu Islam, of course we guna sudah tentu kita pakai bahasa Arab. Kemudian terjemah dalam bahasa Melayu. Okey, jadi apabila si ustaz tetap hendak mengekalkannya dalam bahasa Inggeris, ia memberi isyarat seperti ada sesuatu yang ustaz ingin sembunyikan. <tuh> Okey, baik. Demikianlah sebelas soalan saya kepada Ustaz Noderos. Pada zahirnya, kelihatan ustaz telah melanggar etika dan profesionalisme dalam berdialog. Melanggar syarat dialog untuk tidak lari atau keluar dari tajuk. Tenggelam jauh ke dalam ilmu kalam sehingga tidak dapat bezakan kalam manusia atau kalam Allah dan Rasulnya. Menggunakan logik akal bagi menentukan sifat-sifat Allah itu selari atau bertentangan dan menggunakan istilah bahasa Inggeris. Bagi sesuatu yang para ulama selama lebih kurang seribu tahun berbincang dan berselisih dalam bahasa Arab. Moga-moga ada penjelasan yang lurus, lagi jelas daripada Ustaz. Jika Ustaz pilih untuk tidak menjawab pun, tak mengapa. Kerana sebagaimana yang saya katakan di awal video dalam soalan-soalan saya itu sudah sedia ada jawapannya. Cuma ada yang tersurat, ada yang tersirat. Moga-moga kita semua dapat ambil iktibar daripada dialog Fikrah Kuib 3.0 tersebut. Bukan saja dari aspek penghujahan sanat dan lafaz hadis tetapi juga dari aspek-aspek lain seperti yang telah saya bawa melalui tiga video saya berkenaan dialog tersebut dari aspek etika daripada aspek lari daripada tajuk daripada aspek menggunakan istilah bahasa Inggeris daripada yang lain-lain yang macam saya kata mungkin sebahagian orang tak nampak saya nampak lalu saya pun membuat video dan mungkin juga ada aspek-aspek lain yang orang lain nampak saya tak nampak maka dipersilakan berkongsi apa yang saya tak nampak di ruangan komen ia sangat saya hargai baik Uh, sampai sini saja suara pun nak hilang dah. Saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.